Bismillahirrahmanirrahim. Kami daripada Pertubuhan Ulama Ad-Dakwah Selangor. Tak pernah dengar ke? Sebelum ni tak pernah dengar. Okey, jadi NGO kami ni kami buat apa yang Nabi buat je. Tak lebih dan tak kurang. Mengikut kemampuan kami lah. Apa yang Nabi buat? Dia orang Arab Mekah ni masa sebelum Allah utuskan Nabi, orang Arab Mekah ni apa masalah besar mereka? Bukan kemiskinan. Ada orang Mekah ni kaya-kaya gila kan, dan miskin-miskin lah. Tapi masalah orang Mekah ni ialah mereka tak kenal Tuhan. Mereka tak sembah Tuhan. Itu masalah besar manusia. Maka sebab itulah Allah utuskan Nabi, dan Allah bagi pada Nabi Al-Quran. Bukan duit, bukan bajet. Sebab Allah tahu semua masalah manusia sebab jahil agama, sebab tak kenal Tuhan. Kalau dia kenal Tuhan, dia sembah Allah, apa keadaan masalah pun Allah akan bantu dia, Allah akan bersama dia, tak ada masalah kan? Sebab semua masalah yang matikan suami akak Allah, betul tak? Sebab tu Allah kata apa dalam Quran? Allah puji orang yang sabar. Allah kata wa basyiris sabirin, berilah khabar gembira kepada orang yang sabar. Kemudian siapa orang yang sabar ni? Iaitu orang yang allazina iza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang sabar, yang Allah kata ada berita gembira untuk orang yang sabar. Jadi Allah kata berita gembira bukan untuk semua orang, bukan untuk orang kaya, bukan untuk orang pemimpin, tak. Tapi berita gembira yang Allah nak bagi ni untuk siapa ni? Orang yang sabar. Kemudian Allah bagi tahu siapa yang sabar ni. Allazina iza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang apabila ditimpa musibah kepadanya, musibah apa ni? Termasuklah suami meninggal, anak sakit, kemiskinan, kan? Kereta rusak, itu semua musibah. Tapi orang ni bila ditimpa musibah, dia kata apa? Inna lillah, sesungguhnya kami semua ni milik Allah. Inna lillah makna apa? Sesungguhnya kami semua ni milik Allah. Suami akak milik siapa? Akak milik siapa? Allah. Jadi akak sedih tak bila suami diambil oleh Allah? Allah tahu tak bahawa akak ni bergantung pada suami saya, pada suami? Allah tahu tak? Allah tahu. Tapi kenapa dia ambil juga? Kenapa dia ambil juga? Satu, sebab Allah sayang pada suami kita. Yang kedua, Allah sayang pada kita. Allah tak akan buat benda yang menyusahkan kita sebenarnya. Bila Allah ambil suami itu, sebenarnya Allah nak bagi sesuatu yang lebih besar, lebih baik daripada itu. Allah tak pernah zalim. Sifat Allah ialah Ar-Rahmanur Rahim, sangat penyayang, sangat pemurah. Betul kak sayang pada suami? Betul. Itu fitrah semula jadi. Anak-anak sayang pada bapa, itu fitrah semula jadi. Tapi nak bagi tahu, kalau kita sayang pada suami, Allah lagi sayang. Dan saya sebut tadi, semua manusia adalah milik Allah. Jadi bila milik Allah, Allah nak ambil bila-bila masa. Siapa saja dia nak ambil, kita kena reda, sebab itu milik dia. Macam barang saya bagi pada kak kan, saya kata kak tolong simpan barang saya. Katalah saya bagi letak motor kat sini kan, motor cantik, baru, mahal, kak pun simpan, jaga, kadang-kadang kak pakai kan. Lepas 5 tahun, saya pun minta balik barang saya. Kak bagi ke tak? Tapi akhirnya bila kak tahu itu milik saya, dan saya ambil hak saya kan, setelah kak fikir, kak patut lagi tak bersedih? Okey, lepas tu tak patut kan, sebab saya ambil barang saya. Satu. Yang kedua, kalau kak sedih macam mana pun, kak dapat balik tak barang tu? Tak. Sama juga bila Allah ambil suami kita, satu, kita kena ingat itu hak Tuhan. Dan kalau kita sedih macam mana pun, Allah pulang balik tak? Tak.
tak akan menyelesaikan masalah. Kita berfikir yang positif. Sebab tu innalillah tu bukan bermakna kita semua milik Allah. Suami milik Allah, kita milik Allah. Bukan itu saja. Kalau suami milik Allah, Allah ada hak nak ambil bila-bila masa. Kita sendiri ni yang belum mati pun milik siapa? Dan kita pun akan mati. Betul tak? Kita akan mati juga. Sedih macam mana pun, rupa-rupanya aku juga mati. Anak kita pula sedih. Betul tak? Akhir sekali anak kita mati juga. Akhirnya selesai tak masalah sedih? Tak. Jadi bila Allah bagi musibah, Allah kata apa? Ada berita gembira untuk orang yang siapa ni? Bukan semua orang. Untuk orang yang sabar. Jadi kak, bila suami meninggal, saya pun sedih. Saya melihat kak sedih pun, saya pun sedih. Tapi bila kita faham, kita hamba Allah, kita kena tunduk kepada kehendak Allah. Dan kita kena yakin Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk kita. Allah tak mungkin zalim pada kita. Bila Allah ambil suami kita, yakin, ya Allah, engkau maha mengetahui apa terbaik untuk aku. Mungkin dengan engkau ambil suami aku, engkau nak bagi yang lebih baik daripada itu. Jadi kita baca doa inna lillah, sesungguhnya kami semua milik Allah. Satu. Yang kedua, wa inna ilaihi, apa makna dia? Sesungguhnya kami semua ni hanya kepada Allah balik. Bukan suami aku je, aku pun akan balik pada Allah. Jadi kenapa aku nak bersedih? Semua akan balik pada Allah, semua akan jumpa pada Allah. Dan bila di akhirat besok, agak-agaklah kita cari tak suami kita? Bila di akhirat besok, kak akan cari tak suami? Sekarang tak sedih kan? Tapi bila di akhirat besok semua dah mati, dah berlaku kiamat, kemudian Allah bangkitkan semula manusia daripada kubur, semua dibangkit daripada kubur dan semua ada daripada mahsyar. Agak-agaklah masa tu kak cari tak suami? Mesti cari. Adik cari tak ayah? Cari. Agak-agak ayah cari tak? Cari. Okey, Allah Ustaz nak bagi tahu apa yang Allah cakap dalam Quran. Yauma yafirru al-mar'u min akhihi. Pada hari itu, hari penuh kegawatan. Hari yang semua manusia bogel, matahari satu jengkal daripada kepala. Ramai yang bermandikan peluh, panas. Kita duduk tengah hari, berdiri setengah jam kan? Boleh tahan tak? Tak boleh, bermandikan peluh. Duduk dalam rumah kalau tak ada kipas pun dah tak boleh tahan. Ini di padang mahsyar 50,000 tahun berdiri, kipas tak ada, pokok tak ada, aircon lagi tak ada. Bogel. Ramai yang bermandikan peluh. Ada yang peluhnya sampai kat lutut, ada peluhnya sampai kat pusat, ada peluh sampai kat leher, ada yang tenggelam dalam peluh, bergantung pada dosa dia. Dan hari itu Allah kata apa? Yauma yafirru al-mar'u min akhihi. Hari itu seseorang akan lari daripada saudaranya. Wa ummihi wa abi, dan seseorang itu akan lari daripada maknya dan bapaknya. Wa sahibatihi wa bani, dan seseorang itu akan lari daripada isterinya dan anak-anaknya. Kenapa? Kenapa semua pakat lari? Hari itu masing-masing sibuk dengan urusan masing-masing. Sebab masa itu dia akan menghadap Allah. Allah akan hisap semua amalan dia, dan hasilnya sama ada ke syurga ataupun ke dua tempat dia. Jadi masa itu dia tak fikir dah siapa suami dia, mana anak dia, mana bapa dia tak fikir. Sebab apa? Masing-masing sibuk dengan hal masing-masing. Aku selamat tak daripada azab Allah? Aku selamat tak daripada neraka? Bila nampak suami lari, nampak anak lari, suasana menakutkan kan? Jadi Allah sayang pada kak, sebab tu Allah ambil suami. Sebab tu apa? Dengan sebab suami meninggal, bukan kita bersyukur, bukan terima kasih, tak. Tapi kita kena yakin, ya Allah buat adalah kak yakin tak? Allah sayang pada kak. Yakin tak? Yakin. Tapi cara Allah sayang berbeza dengan kita sayang. Kita sayang, kita nak suami ada sebelah kan, anak ada sebelah. Tapi cara Allah sayang, tak. Allah nak bagi kita sebenarnya dia maha daripada suami. Allah nak bagi apa? Allah nak bagi apa dia? Pahala lagi? Lebih besar daripada pahala?
di akhirat besok. Allah nak bagi apa? Ha? Surga. Jadi Allah nak bagi sebenarnya lebih mahal daripada suami.